bagi menyediakan pengangkutan awam yang moden, efisien dan selesa kepada rakyat. Kerajaan Barisan Nasional telah mengusahakan beberapa projek baru dan penambahbaikan terhadap sistem sedia ada. MRT1 memberi manfaat kepada 1.2 juta rakyat. Anggaran penumpang RM400,000 sehari. Kekerapan tren sepantas 3.3 minit di waktu puncak. MRT2 Sungai Buloh, Serdang, Putrajaya dijangka akan memberi manfaat kepada 2 juta rakyat dan memulakan operasi suku kedua 2021. Jaringan LRT di seluruh ibu kota juga ditambah baik dengan projek sambungan LRT Laluan Ampang, projek sambungan LRT Kelana Jaya. Akan datang, LRT3 bakal memberi manfaat kepada 400,000 penumpang setiap hari. 761 kilometer landasan berkembar elektrik telah dibina setakat 2015 untuk mengurangkan masa perjalanan dan menaik taraf perkhidmatan rel Malaysia. Rawang ke Seremban 105 kilometer. Batu Caves ke Pelabuhan Kelang 53 kilometer. Rawang ke Ipoh 177 kilometer. Ipoh ke Padang Besar 329 kilometer. Seremban ke Gemas 97 kilometer. Rel berkelajuan tinggi KL Singapura jajaran sepanjang 350 km menyingkatkan masa perjalanan antara KL dan Singapura kepada 90 minit. Perjanjian bilateral Malaysia-Singapura ditandatangan pada 13 Disember 2016. Perkhidmatan ekspres dijangka bermula 31 Disember 2026. Perkhidmatan bas, terminal bersepadu di Kuala Lumpur, Gombak dan Sungai Buloh. Penyusunan semula rangkaian bas henti-henti Lembah Kelang meningkatkan rangkaian bas sebanyak 17%. Laluan bas daripada 182 kepada 241. Kesaling hubungan bantuan pertama dan akhir pada 76 laluan. Teksi Satu Malaysia meningkatkan jumlah permit teksi individu. Pendapatan pemandu meningkat sebanyak 20%. Program Transformasi Industri Teksi merangkumi 11 inisiatif bagi mengawal selia perkhidmatan e-hailing, menjaga kebajikan dan pendapatan pemandu teksi dan menambah baik kualiti dan tingkah laku pemandu. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.